Darjah 6. Habis habis darjah 6 terus nak kahwin. Dah ada girlfriend ke? Dah ada crush belum crush? Tak ada crush. Mati. Mati. Mati, you ada duit tak nak kahwin? Ada 2000. Ada 2000. You nak yang bertudung ke yang free hair? Tudung. Yang bertudung. Kenapa you nak yang bertudung? Muslimah. Muslimah. Yes.